Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, bertemu lagi dalam matematik tahun 6. Okey, pada hari ini kita masih lagi dalam topik pengurusan data. Okey, pada PD, PDPR yang lepas kita dah masuk tafsir data dan kita telah belajar tentang piktograf. Okey, kita dah belajar tentang ciri-ciri piktograf dan contoh-contoh soalan berdasarkan piktograf. Okey, pada hari ini, kita akan masuk carta palang. Okey, kamu boleh buka muka surat 165. Okey. Carta palang. Carta palang ni ada dua jenis iaitu carta palang mengufuk dan carta palang mencancang. Okey, yang ada dekat sini adalah contoh carta palang mengufuk. Okey, di mana kedudukan banyak adalah kelihatan melintang. Okey, carta palang mencancang. Okey, seperti contoh yang ada dekat sini. Okey. Ha. Nampak Okey, carta palang mencancang ah ha, seperti dia bangunannya lah. Macam ni dia menegak ke atas. Okey, tapi ciri-cirinya sama. Okey, cikgu nak tunjukkan. Okey, ciri-ciri yang ada pada carta palang adalah tajuk. Okey, tajuk. Okey, ha, perkara atau jenis maklumat. Okey yang ada dekat sini melibatkan negeri okey serta kekerapan maklumat yang telah diberikan. Okey, selalunya kekerapan maklumat ni dalam bentuk nombor. Okey, kamu lihat dekat sini tajuknya adalah kes denggi pada 31/10/2014. Okey, perkara atau pada jenis maklumat adalah negeri-negeri yang terlibat dengan kes denggi. Okey dan bilangan kes harian ini adalah merujuk kepada kekerapan maklumat yang telah diberikan. Okey kamu cuba lihat dekat sini ah beberapa senggatan ni. Senggatan yang besar ni mewakili pada gandaan 5. Okey, senggatan yang kecil mewakili 1 2 3 4 5. Okey, 5 10 15 20 25 dan 30. Okey, kita terus lihat pada contoh. Kes denggi pada 31 Oktober 2014 ditunjukkan dalam carta palang di sebelah. Okey, ini carta palang me, uh, mencancang. Emang eh, ngufuk. Okay, maaf. Okey, sebelum tu mari kita catatkan bilangan-bilangan kesnya yang ada pada carta palang ini. Okey, kita lihat Johor. Johor. Okey, kita boleh ambil pembaris okey untuk memudahkan aa, pengiraan bagi jumlah kes tersebut. Okey, dekat sini Johor adalah 20 kes. Okey, baik. Negeri Sembilan. Negeri Sembilan kita lihat pada garisan yang putus-putus ni. Okey, menunjukkan 5 kes. Okey, manakala Sarawak, ke okay, Sarawak menunjukkan okay, 9 kes. Okey dan Perak pula ha lihat garisan putus-putus ni sehinggalah pada senggatan ni. Okey menunjukkan 16 kes. Okey kita catat dulu untuk mudah ah kita beri maklumat. Okey, negeri manakah yang mencatatkan bilangan kes denggi melebihi 10 kes? Melebihi 10 kes. Okey, tadi kita dah catatkan jumlah-jumlah kes yang ada. Okey, lebih pada 10 kes adalah negeri Perak dan Johor. Okey. Berdasarkan carta palang ini, Negeri Perak dan Johor mencatatkan bilangan kes melebihi 10 kes. Okey, betul lah tadi. Okey, B. Negeri manakah yang mempunyai 4 kali bilangan kes denggi berbanding di negeri 9? Okey, mempunyai 4 kali. Bermaksud, kita perlu darab 4. Okey. Okey, disebabkan dia dah kata negeri sembilan. Okey, kita cuma tumpukan kepada negeri sembilan sahaja. Okey, ni negeri sembilan mempunyai lima kes. Okey, jadinya lima kes berlaku di negeri sembilan. Jadinya, okey, empat darab dengan lima sama dengan dua puluh. Okey, di mana empat ini merujuk kepada empat kali. Okey, dan lima ni adalah Ah, bilangan kes pada negeri sembilan. Okey, soalan dikata negeri manakah? Okey, dua puluh kes itu berlaku di negeri Johor. Jadi, negeri Johor mempunyai empat kali bilangan kes denggi berbanding di negeri sembilan. Okey, faham? Okey, C. Jumlah kes denggi di negeri Okey, apa dan apa adalah sama dengan jumlah kes denggi di negeri apa dan apa? Okey, dekat sini kamu kena tambah dua negeri dan dua negeri dan hasil tambah dua negeri lagi di mana hasil tambahnya adalah sama. Ha, yang ini kita kena cuba jaya. Okey, kita tambah dua negeri dulu. Okey, cikgu nak ambil negeri Perak. Okey. Perak. Okey, berapa perak? 16. Okey, dan negeri apa? Ha, Sarawak. Okey, Sarawak adalah ha, 9. Okey, kita tambahkan. Okey, 16 tambah 9. Okey, berapa? Ha, 25. Okey. Okey, sa so dua negeri lagi. Perak Sarawak dah. Okey, cikgu ambil Johor. Okey, Johor 20 dan negeri 9 5. Okey, cikgu tambahkan. 20 tambah 5 25. Okey, sama tak jumlahnya? Okey, maka jumlah uh, ha, jumlah kes denggi di negeri Perak dan Sarawak adalah sama dengan jumlah kes denggi di negeri Johor dan negeri Sembilan. Okey, faham eh? Okey. Seterusnya, untuk contoh yang kedua, Okey, kita lihat contoh yang kedua. Carta palang di sebelah menunjukkan bilangan karipap yang telah dijual oleh Mak Jah selama 4 hari. Okey, kita lihat tadi kalau kata carta palang ada tajuk kan. Okey, apa tajuk dia? Jualan karipap Mak Jah. Okey, apa dia perkara atau jenis maklumat yang diberi? Ah okey yang ini. Okey, melibatkan hari penjualan karipap iaitu Isnin, Selasa, Rabu dan Kamis. Okey, apa maklumat yang diberi? Haa, contoh kekerapan maklumat yang diberi. Okey, bilangan karipap. Okey, dekat sini senggatan yang diberi. Okey, setiap senggatan yang besar ni adalah 20. Okey, 20, 40, 60. Jadinya senggatan yang tak ditulis ni adalah berapa? 10. Okey, yang ini 30. Alright. Okey, faham eh? Ah, yang ini bilangan karipap yang dijual dan yang ini adalah hari-hari jualan karipap makjah. Okey. Selepas tu, ah kita perlu tulis aa, bilangan bilangan karipap setiap harinya ni. Okey, kita senang gunakan pembaris. Okey, kita lihat hari Isnin. Hari Isnin kita lihat paling hujung. Okey, berapa? 100, 20, ah ha, bilangan karipap. Okey, Selasa. Kita lihat Selasa. Okey, berapa Selasa? Ini ini 80, yang ini 100. Jadinya yang kat sini berapa? 90. Okey, untuk hari Rabu, okey, Rabu. Okey, hari Rabu ni di tengah-tengah kat sini. Okey, antara 10 Eh sorry, antara 100 dengan 110. Jadinya berapa? 105. Okey, manakala untuk hari Kamis ni, ah jumlah kari pak penjualannya adalah sama 105 juga. Okey, bila kita dah tahu maklumat-maklumat ni, okey kita lihat contoh soalan. Nyatakan jualan kari pak setiap hari. Okey, hari Isnin 120. Okey betul. Okey, selasa. Okey, selasa berapa? 90 betul. Okey, hari Rabu 105 biji karipap. Okey bilangannya. Okey betul. Okey dan hari Kamis pun 105 biji karipap. Okey jadinya Rabu dengan Kamis ni penjualannya sama. Okey B. Berapakah beza jualan karipap antara hari Selasa dengan Rabu? Selasa dengan Rabu. Okey, Selasa dengan Rabu. Okey, apa maksud beza? Beza adalah operasi tolak. Okey, jadinya kamu ambil yang besar, nilai yang besar tolak yang kecil. Okey, dekat sini yang antara Rabu dengan Selasa ni hari Rabu lebih besarlah. 105 Tolak dengan sembilan puluh. Okey, kamu lihat ni. Seratus lima keping. Okey, tolak sembilan puluh keping. Okey, lima belas jawapannya. Okey, lima belas jawapannya. Okey, beza jualan karipap antara hari Selasa dengan Rabu ialah lima belas. Okey, ingat eh. Kalau kata beza, tolak. Okey, seterusnya. A. C. Hitung purata jualan karipap setiap hari. Okey, purata, purata. Okey, apa maksud purata kat sini? Ah, purata ialah jumlah sekumpulan nilai. Okey, jumlah sekumpulan nilai ni jumlahnya okey, ah dibahagi dengan bilangan nilai dalam kumpulan. Okey, dibahagi dengan bilangan Aa, nilai dalam kumpulan ataupun dekat sini aa, purata iaitu jumlah jualan karipap. Okey jumlah jualan karipap yang ini. Okey bahagi dengan bilangan hari. Okey kamu aa, perlu jumlahkan aa, jualan karipap ni hari Isnin, Selasa, Rabu, Kamis. Jumlahkan Okey dan bahagi perkan bermaksud harinya harinya ada berapa empat okey kita lihat contoh okey 120 tambah 90 hari Selasa tambah 105 tambah 105 okey bahagikan atau perkan dengan empat hari okey kalau dekat sini kata 5 hari 5 harilah kamu bahagi Okey, faham eh? Ah, ha, hasil tambah tadi adalah 420 per 4 ataupun 420 bahagi 4. Okey, purata ni sebenarnya dia suruh bahagi eh. Okey, hasil bahagi 420 dengan 4 adalah 105 Purata penjualan karipap setiap hari adalah 105 biji. Okey, 105 biji. Okey. Kita lihat contoh yang ketiga. Kita lihat contoh yang ketiga. Bilangan pengunjung kanak-kanak ke taman tema air Bayu pada musim cuti sekolah adalah seperti ditunjukkan dalam carta palang di bawah. Okey, ini carta palang apa ya? Ha, carta palang apa ni? Ha, iaitu carta palang ha, Okey, ceritanya. Apa tajuknya? Pengunjung kanak-kanak ke taman ha, tema air bayu. Okey. Dan apa ha, maklumat atau jenis yang diberi? Okey, melibatkan hari. Iaitu hari Ahad, Sabtu. Okey, hari Kamis, Jumaat, Sabtu dan Ahad okey kamis jumaat sabtu dan ahad okey dan bilangan atau kekerapan bilangan yang diberi okey ah 100 200 300 yang ini mengikut gandaan ah 100 eh okey mari kita ambil dulu maklumat yang ada okey kita lihat pada hari kamis hari kamis Okey, kamu lihat kalau dekat sini sifar uh, dan 100 Maknanya di tengah-tengah ni adalah uh, Contoh 50, 100, 150, 200, 250, 300 Okey, 50, 50, 50, 50 lah macam tu Okey, jadinya hari Kamis Okey, berapa bilangan pengunjung kanak-kanak? 250 Okey Okey Uh, hari Jumaat. Okey, kita ambil pembaris, kita lihat gunakan garis putus-putus ni. Okey, Jumaat adalah 200. Okey, Sabtu. Sabtu bilangan kanak-kanak. Okey, berapa? 800. Okey, dan hari Ahad. Okey, berapa hari Ahad ni? Okey, 750. Okey, baik. Okey, ha, maklumat kita dah keluarkan dah ni. <coughs> Okey, A. Jumlah pengunjung kanak-kanak dalam tempoh 4 hari. Okey, kita lihat. Hari uh, Kamis 250. Okey, betul. Okey, sekarang dia nak jumlah eh. Maksudnya kita keluarkan dulu berapa dia, punya bilangan-bilangan ikut hari. Okey, Jumaat 200. Okey, betul. Hari Sabtu 800. Okey, betul. Dan hari Ahad 750. Okey, betul. Okey, maklumat-maklumat tadi kita tambahkan. Okey, dan hasil tambah aa, kepada empat-empat hari tadi adalah dua ribu. Okey. Jumlah pengunjung kanak-kanak dalam tempoh empat hari adalah dua ribu. Okey. Mudah kan? Carta palang ni yang kita keluarkan je lah maklumat dia. Okey. Pecahan pengunjung kanak-kanak pada hari Kamis. Okey. Dia nak pecahan. Pecahan pengunjung kanak-kanak pada hari Kamis. Okey. Daripada jumlah. Ah, jumlah pengunjung kanak-kanak pada hari Jumaat dan Sabtu. Okey, hari Kamis berapa? Kamis. Okey, 250. Okey, sekarang dia nak aa, daripada jumlah pengunjung kanak-kanak pada hari Jumaat dan Sabtu. Okey, kita lihat Jumaat dan Sabtu. Okey, dia nak pecahan kan? Nah, ingat lagi kalau pecahan mesti ada perkan. Okey, Jumaat 200. Okey, tambahkan dengan Sabtu 800. Okey, Jumaat dan Sabtu. Okey, baik. Ha, dan kita tambahkanlah 250 perkan dengan 200 tambah 800 adalah 1000. Okey, jadinya kalau dalam pecahan kamu perlu mudahkan. Okay, dengan cara potonglah sifarnya. Okey, 25 dengan 100. Okey, sifar 25. Jadinya 25 okey bahagi 1 25 bahagi 25 1 dan 100 bahagi 25 4. Okey, dan jawapan pecahan bagi pengunjung kanak-kanak pada hari Kamis daripada jumlah pengunjung kanak-kanak pada hari Jumaat dan Sabtu ialah 1 per 4. Okey, 1 per 4. Okey, ingat kalau dalam pecahan kamu perlu mudahkan. Okey, C. Kutipan jualan tiket pada hari Jumaat adalah RM5,000. Jadi, jualan tiket pada hari Sabtu ialah? Okey, baik. Pada hari Jumaat, okey, Jumaat ni, okey, RM200. Okey, pada Jumaat ni, jualan tiketnya adalah RM5,000. Uh, okey, eh, RM5,000. Okey, kamu lihat kat sini. Okey, RM5,000. Okey, dan jualan pada dia nak hari Sabtu. Kamu lihat hari Sabtu berapa uh, jumlah pengunjung? Ia RM800. Jadinya, okey, RM200 ni nak ke RM800, kamu perlu darabkan dengan 4 Kamu lihat 200 darab 4 800 Ok bila jumlahnya aa, perlu darab yang sama juga kita nak tahu berapa aa, penjualan tiket tersebut Ok bila 200 ni darab dengan 4 adalah 800 jadinya 5000 pun kena darab juga dengan 4 Sama dengan RM20,000 ringgit. Jadinya aa, penjualan tiket pada hari Sabtu ialah RM20,000. Ribu ringgit. Okey, kamu boleh juga uh, buat jalan kira begini. Okey, dengan cara kita bahagikan dulu. Okey, lapan ratus uh, pada jualan hari Jumaat. Okey, Jumaat. Okey, lima ribu. Lima ribu ringgit bahagikan dengan dua uh, ratus pengunjung. Okey. Hasil tambah, okey hasil bahagi kita bahagi dululah. Okey, 50 okey bahagi dengan 2. Jadinya berapa? 50 bahagi 2, 25. Ha, 25 eh. 25. Okey, jadinya RM25 ni tadi Okey dan kita ah ini untuk ni eh RM25 tadi cikgu tu dah bagi kan dengan 200 5000 bahagi 200 dapat RM25. Okey dan cuba lihat hari Sabtu berapa pengunjung dia. Okey ambil lah ah RM25 ni daraplah dengan a ah, 800 okey 800 darab dengan 25 ringgit okey hasil darabnya kamu akan dapat a ah, 20000 ringgit sama juga okey cara jalan dia okey dengan cara kamu bahagikan dulu 5000 ni dengan 200 Okey dan kemudian ha, hasil bahagi tadi kamu darabkan dengan jumlah pengunjung pada hari Sabtu. Okey sama 20000 juga kamu akan dapat. Okey 20000 ringgit juga. Okey baik. Contoh yang D okey contoh D peratus pengunjung kanak-kanak pada hari Sabtu berbanding Sabtu berbanding jumlah pengunjung kanak-kanak pada hari Kamis dan Ahad. Okey. Macam mana tu? Ah, okey. Ah, uh, peratus. Ingat kalau peratus ah, uh, bentuk dia begini. Okey, ada simbol peratus. Okey, peratus pengunjung kanak-kanak pada hari Sabtu. Okey, Sabtu berapa? 800 Okey, berbanding jumlah kanak-kanak pengunjung kanak-kanak pada hari Khamis. Khamis 250 tambah dengan Ahad 750. Jangan lupa darab 100 peratus. Okey, nak cari peratus, cara dia begini. Okey, tambahkan dulu. 800 tambah dengan 2 perkara dengan 250 tambah 750 adalah ribu. Okey, bawah turun darab dengan seratus peratus. Sebab kita nak cari peratus. Okey, nak cari peratus mesti ada Ah, ni darab seratus peratus ni. Okey, potonglah kek okay, dah masukkan. Okey, okay, sifar ni boleh tak aa, masuk dengan yang ini? Okey, boleh. Okey, jadinya 8 darab dengan 10 adalah 80 peratus. Okey, ah peratus pengunjung kanak-kanak pada hari Sabtu berbanding jumlah pengunjung kanak-kanak pada hari Kamis dan Ahad ialah 80%. Okey, baik. Okey, sampai sini saja ah, PDPR untuk hari ini. Okey, berjumpa lagi pada PDPR yang akan datang. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.